Assalamualaikum dan selamat malam kepada semua penonton. Laporan meteorologi pada malam ini dimulakan dengan melihat paparan imej satelit semasa, iaitu kelompok awan ataupun letupan awan aktif yang diserap pada ketika ini di seluruh rantau negara adalah lebih tertumpu di hampir keseluruhan semenanjung Malaysia termasuklah di negeri Sabah dan Sarawak. Dan kelembapan yang tinggi ini menyebabkan keadaan hujan lebat dan juga ribut petir sejak dari petang tadi. Met Malaysia telah pun mengeluarkan amaran terkini sejak jam 7.30 malam tadi melibatkan negeri-negeri pantai timur semenanjung Malaysia khususnya, iaitu amaran peringkat jingga, iaitu hujan lebat yang sedang berlaku dan dijangkakan akan berterusan, dan keadaan cerapan hujan terkumpul adalah melebihi 60 mm untuk tempoh tersebut. Manakala amaran cuaca peringkat waspada, iaitu peringkat kuning ini, di kawasan yang diloretkan adalah melibatkan hujan lebat yang dijangkakan berterusan berlaku untuk tempoh satu hari. Oleh yang demikian, Malaysia menasihatkan penduduk setempat agar sentiasa berwaspada pada ketika ini dan peka dengan amaran cuaca terkini kerana keadaan kenaikan paras air di beberapa kawasan yang berkedudukan rendah boleh menyebabkan banjir di kawasan tersebut. Seterusnya, kita perhatikan kepada paparan imej gema radar bagi semenanjung Malaysia. Maaf, kita terus kepada paparan cerapan hujan tertinggi setakat ini sejak dari pagi tadi melibatkan negeri-negeri pantai timur semenanjung Malaysia khususnya. Dan pada ketika ini di Stesen Meteorologi Gong Kedak, Terengganu mencetakkan cerapan hujan tertinggi iaitu sebanyak 111.8 mm diikuti dengan Stesen Felda Belara Terengganu iaitu 108.1 mm dan seterusnya Stesen Kuala Terengganu Terengganu di 107.4 mm dan seterusnya adalah Stesen Kota Baru Kelantan iaitu 73.0 mm. Keadaan hujan lebat ini dijangkakan akan berterusan sehingga esok 18 November 2020. Seterusnya, kita perhatikan kepada paparan imej gema radar di semenanjung Malaysia. Hujan dan juga ribut petir yang sedang berlaku di hampir keseluruhan rantau semenanjung Malaysia ini dijangkakan akan berterusan sehingga kelewat malam nanti, terutamanya melibatkan negeri-negeri utara semenanjung Malaysia dan seterusnya di bahagian pantai timur semenanjung Malaysia, termasuklah di sekitar timur negeri Johor dan juga di satu dua tempat melibatkan Negeri Sembilan dan juga Melaka. Manakala hujan di satu dua tempat yang sedang berlaku di pedalaman negeri Selangor ini dijangkakan akan berakhir dalam tempoh 1 hingga 2 jam dari sekarang. Seterusnya, untuk negeri Sabah dan Sarawak pula, hujan dan ribut petir hanya berlaku di bahagian wilayah Persekutuan Labuan dan juga di bahagian pantai barat Sabah, manakala di negeri Sarawak pula hujan lebih tertumpu di bahagian Limbang dan juga barat negeri Sarawak. Keadaan ini dijangkakan akan berlanjutan sehingga kelewat malam nanti juga. Sekian dari saya, Farah Halim. Seterusnya, kita perhatikan paparan ramalan hujan baik bandar-bandar utama di Malaysia sepanjang hari esok. Assalamualaikum.